Angkatan Korporasi Kebangsaan Malaysia Berhad Angkasa akan mengadakan perbincangan bersama kerajaan dalam usaha membantu penglibatan golongan belia dalam bidang korporasi. Jelas Presidennya Dato' Abdul Fattah Abdullah, golongan belia juga perlu diberi peluang untuk menubuhkan korporasi sendiri dan membolehkan mereka menjadi usahawan menerusi medium tersebut. Tambahnya lagi, langkah itu juga membantu belia mencari pendapatan tambahan dan mengurangkan kadar pengangguran dalam negara. So dalam konteks ini, bila bercakap, katalah you tengok dasar koperasi negara, dasar keusahawan negara. Kerajaan kata 2030 nak menjadikan Malaysia negara usahawan. Ini hanya boleh kita laksanakan sekiranya ni generasi-generasi muda yang ada sekarang ni kita bentuk dan dedahkan mereka dengan konsep keusahawanan. Dalam dia tadilah, kalau nak buat 50 orang terlalu ramai, tapi kalau mungkin dalam 20 orang ataupun mungkin orang, ada setengah negara 5 orang dia 5 orang boleh tubuh koperasi. Beliau menjelaskan kepada media selepas menyampaikan dokumen pendidikan Yayasan Angkasa bagi sesi 2019-2020 kepada 148 pelajar yang juga merupakan anak anggota Koperasi Angkasa. Jumlah pembiayaan adalah sebanyak RM1.482 juta. Menerusi pembiayaan itu, mana-mana pelajar yang mendapat ijazah kelas pertama akan ditukar kepada biasiswa penuh.